Pagi lagi dah ribut, nak ke pasar rebut-rebut. Lipat beras ketupat bulut serta memasak cepat merunut. Anak mulai belumlah nampak esok raya atau tidak. Lodi rendang sudah dimasak depanlah rumah masih berselera. Gembira tak hilang mendengar berita, tak terlupa hendak berbuka puasa. Esok hari raya, esok hari raya, esok hari raya, esok hari raya, esok hari raya. Kami mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum. Saya Rusnani dan mudah lagi dan bagilah bunda mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin kepada semua sangat sahabat di PPN. Semoga ucapan harapan dan ucapan bunda, semoga raya kali ini lebih bermakna, lebih indah dan bahagia selalu. Maaf dipinta, maafkan bunda. Dengan berdoa. Kami mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada semua warga BBM. Maaf zahir dan batin. Hai, selamat raya. Dengar berita, hingga terlupa hendak berbuka puasa. Esok hari raya, esok hari raya, esok hari raya, esok hari raya, esok hari raya. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Saya mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua pegawai dan kaki tangan di BBM. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Mahiran Abdul Rahman, Timbalan Siusaha Bahagian, Bahagian Pengurusan Maklumat Kementerian Pendidikan Malaysia. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Mak Rashid bin Tomin, Isam Bahagian Pengurusan Maklumat KPM. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua warga KPM. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam negaraku Malaysia. Saya Aziza binti Bakar,
Setiausaha Bahagian Pengurusan Maklumat Kementerian Pendidikan Malaysia ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua warga Bahagian Pengurusan Maklumat, maaf zahir dan batin.